Peningkatan kos melaksanakan ibadah haji sebanyak 8% disifatkan sebagai berpatutan dan tidak akan membebankan bakal jemaah haji. Walaupun berlaku kenaikan kos haji, Lembaga Tabung Haji TH memperuntukkan bantuan kewangan haji Hafiz kepada golongan B40 dan M40. Kita harus ambil maklum bahawa bagaimana Lembaga Tabung Haji dan pihak kerajaan cuba untuk memastikan bahawa kos ini tidak menjadi beban dengan memberikan bantuan kewangan yang sangat besar kepada bakal jemaah haji kita pada tahun ini. Di dalam B40-nya, di kalangan B40-nya, kerajaan ataupun Lembaga Tabung Haji telah memberikan peruntukan lebih 63%. Dibantu lagi dengan RM1,000 oleh pihak kerajaan. M40 lebih kurang 42%.